Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya buat dua dan sikit ikut bihun goreng. Untuk cerita sekolah kan. Mood masak tu ke parit, ke laut dalam. Jadi saya masak bihun goreng saja, buat jualan sikit je lah. Buat bekal, sementara tu buat makanan nak ke rumah, saya buat jualan. Untuk makan semua, bihun goreng, telur mata, ayam goreng, tak luar lah ayam goreng. Kan ada jualan murah, jualan rahmah. Jadi saya pun kebetulan pergi Angsana tu. Kat masa tu ada jualan rahmah. Ayam, sekilo RM7. Jadi sebelialah dua ikut dalam RM23 lebih lah. Tapi ayam tu tak kena potong lah. Saya potong sendiri kat rumah tu. Dua ekor tu tadi potong sakit baru. Saya kalau potong ayam tak suka besar-besar. Saya suka potong kecil-kecil. Ha, nanti nak kalau bahagian isi orang tak suka makan kan bagi isi. Ha, jadi saya potong kecil-kecil. Ha, orang tak perasan tu isi ayam. Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu beli ikan siakap. Seekor RM5. Belilah dua ekor. Bismillahirrahmanirrahim. Jadilah kan beli dua ekor. Lepas tu, banyaklah saya beli. Beras harga RM30. Saya boleh beli dua. Saya ambil dua juga. Ha, sardin RM5. Saya ambil lima. Terhad lima, saya ambil dah lima. Untuk stok kat rumah. Tomato ni saya makan. Ada sebuah bilik RM1.90 dah sah. Alhamdulillah. Tahanlah juga dalam seminggu dua ni tu kan. Sedap. Lepas yang ayam yang berebut, purakkan ayam untuk goreng. Lepas tu anak sambung kerja mak dia. Kata dia ayam nak masak kari. Alantok lah janji dia masak. Di sekolah kau ramai yang bercuti. Ofis ada orang, kurang. Dengar kata dia orang nak pergi Cameron lah. Kakak saya tu pergi Kedah. Nak turun ke Cameron lah. Alah. Alah harap kan saya dengar perkataan Cameron tu ya. Sebab kan orang kalau pergi hutan macam tu sekolah, jalan tu boleh jadi jam. Pernah kena jam, ya Allah. Jalan kaki tu, sakit perut. Nak pergi air-air tepi tu, jalan kaki. Maklah berserangan eh. Masuk sudu, masuk tangan kali. Harapan sudu tu dah pisah. Ya.
lagi nak telefon kakak. Tak tahu belikan jagung, Cameron. Dengan strawberry Cameron. Ada seorang tu masa dekat YouTube, mak orang Singapura, tiba-tiba teringat dia box Singapura. Oh sedap, kena nanti kita masak dia box Singapura. Power dia masak sedap. Kita tak tahu dia masak lah. Dulu lah rasa dia macam ada manis-manis banyak ni. Dia sedap. Lengur bau. Bukan pasal siang ayam beriku, pasal siang ayam berlebut-lebut. Ini dah masuk lagi kerja kan? Dia boleh, bila beli yang ramah-ramah ni tak ada. Nah, dekat kedai tak potong. Beli tu masuk plastik, beli masuk plastik tu. Kalau kuning lele-lele. Baik semua.